السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Alhamdulillah pertama kita rafa'kan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menghidupkan kita, yang mengumpulkan kita dalam majlis ilmu, yang telah memberikan kita petunjuk dan hidayah untuk mengikut Al-Quran dan As-Sunnah, Al yang menjadikan kita di antara orang-orang yang diberikan ilmu yang bermanfaat, maka istiqamahkan dan bersungguh-sungguh dalam siri menuntut ilmu mencari keridaan Allah kerana Rasulullah mengatakan man salaka tariqan yaltamasu fihi 'ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Barang siapa yang berusaha dalam siri untuk ilmu Maka Allah pemudahkan baginya jalan ke syurga Dan tak ada ilmu yang paling tempat Melainkan Al-Quran dan As-Sunnah Mengikut fahaman tiga kurun yang terbaik Dan insyaAllah Allah pemudahkan kita Allah masukkan kita dalam syurga semuanya Bersama Rasulullah SAW Amin Ya Rabbal Alamin Baik, semua dah sarapan. Kalau tak tak sarapan, ada lagi karipaf tu. Kat luar tu makan. InsyaAllah. Ya, tak apa kelas santai. Ya, tapi santai-santai janganlah sampai tenganga depan saya pula kan. Makan tu tutuplah sikit kan. Jadi tak apa insya-Allah. Yang penting dalam siri kita menuntut ilmu teruskan. Jangan jangan malu, jangan segan ya. Ada ruang tuntut ilmu kerana perjalanan kita makin lama makin singkat. Usia kita makin lama makin singkat. Maka bekalan kita makin lama tak tahu banyak ke ada ataupun kurang. Kenapa? Kerana kita menyangkakan banyak amalan kita. Nun di sana nanti penentunya. Ya amalan kita tu yang kita rasa dah cantik dah. Quran, sunnah, lepas tu solat kita, puasa kita, sedekah kita, haji, umrah kita. Tetapi kita takut bila sampai di sana, dia terhenti, amalan itu menjadi debu yang berterbangan. Maksudnya amalan tu hilang disebabkan kesilapan-kesilapan kita di dunia. Ya, di antaranya masalah syirik, di antaranya tidak mengikut rasul di antaranya suka mengumpat ya di antara banyak benda-benda yang perlu kita settlekan jadi ibu-ibu kita jadikan kita wanita solehah kita pula ibu-ibu wanita solehah ya supaya kita bertemu dengan Allah dalam keadaan yang alhamdulillah ya amalan kita tu tak menjadi masalah insyaallah Allah memudahkan saya doakan kita semua dapat amalan yang terbaik di sisinya amin ya rabbal alamin Wassalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh <laughs> Palestin ni. <laughs> Kau. Sentai. <laughs> <laughs> Baik kita teruskan pembelajaran kita yang masih lagi kita membicarakan bab neraka yang agak pen, perkara ini adalah satu perkara yang paling penting untuk kita beriman dengan hari akhirat dan pada pelajaran yang lepas kita dah tahu beberapa perkara tentang neraka ia menakutkan ya sehingga rasulullah kata fattakun nar walaw bishiqin tamratin ya takutlah neraka walaupun kamu bersedekah dengan separuh biji kurma. Kenapa? Bukan apa. Kerana kita nak selamatkan diri kita dari neraka dan kita dah tahu gambaran-gambarannya terlalu teruk. Kita tak mampu. Ibu-ibu kita tak mampu berhadapan dengannya. Cukuplah kat dunia ni pun kita dah tak mampu dengan ujian-ujian yang kita hadapi. Ini kan pula di di akhirat kelak. Dan kalau boleh kita tak nak ada sekatan setak, sekatan dan halangan kita menuju ke syurga. Oleh kerana itu kena clearkan diri kita elok-elok. Bersihkan diri kita elok-elok. Ya, masing-masing tahu tentang diri masing-masing, ya, berhadapan uh, ber bertemulah dengan Allah dan mengadukan ke kelemahan kita. Ya, dan berusaha untuk menjadi orang yang baik. InsyaAllah allah takkan sia-siakanlah bagi saya yang beriman kepada Allah, Allah takkan sia-siakan kita. Ya. Okey baik, jom kita tengok berkaitan dengan neraka perjalanan yang kita nak terangkan ni agak panjang sikit aja ya kita ingat ustaz sari je tak kenapa dia beriman dengan hari akhirat berapa ramai yang boleh beriman seperti mana dengan keyakinan yang betul kadang-kadang kita sebut neraka mereka mempermainkan kadang-kadang digunakan kalimah tu ala kubur masing-masing lah apalah kan jangan begitu bila sampai perkara-perkara yang beginilah yang kita kena beriman mereka yang tidak beriman seperti yang berlaku pada kaum apa bangsa Quraisy tu waktu Rasulullah berdiri di dekat jab, Bukit Safwa tu mengistiharkan tentang beriman hari akhirat yang mereka tak nak beriman sampai Abu Lahab kata tabbal lakasa iril yaw celakalah kamu sejak kamu beranak sejak kamu dilahirkan sampai hari ini ya dicelakakan lalu Allah turun ayat celakalah kedua tangan Abu Lahab kerana kita dah terangkan ya, maksud ni apa Cuba tanya kat tu Aziz Dia tahu Kalau Pakistan dia buat macam ni apa maksud? Cuba tanya Celaka ni ya? Kalau kat Pakistan ni celaka ni Dua kali dua celaka Dan kalimah itu yang difahami oleh Abu Lahab ha, Jangan pula buat kat Aziz macam tu Tak baik kan Tak, tak macam ni Buat macam tu da, Dia buat macam tu je ha. Ha, Buat macam tu je Tanya, jangan tunjuk kat dia Tanya, apa maksud dia Pakistan kan Celaka jangan uh, lepas ni marah dia. Ah, uh, berdosa tak boleh. Kerana bahasa isyarat yang berlaku yang Abu Lahab buat tu dipertanggungjawab depan Allah. Sehingga Allah kata celakalah kedua tangan Abu Lahab. Kerana ada makna, ada mesej yang disampaikan kepada Rasulullah. Jahat. Ya? Kerana semata-mata nak menceritakan beriman dengan hari akhirat. Beriman dengan perjalanan yang penuh liku-liku. Saya pun tak tahu keadaan saya nanti di sana. Ibu-ibu pun tak tahu keadaan ibu-ibu di sana. Adakah kita akan bertemu dalam keadaan yang tak tahu masing-masing. Hanya mengharapkan keredaan Allah Subhanahu SWT. Okay, baik. Okay, baik. Kita sambung balik di antara kita telah terangkan makanan ahli neraka. Ya, makanan ahli neraka, minuman ahli neraka, lembah-lembah di neraka jahanam. Sekarang kita masuk satu bab berkaitan tajuk dia, kerasnya tubuh ahli neraka dan buruk uh, keadaan mereka. Ya, keras maksudnya Allah jadikan tubuh badan itu berbeza-beza di sana nanti. Ya, di neraka uh, di nauzubillah lah. Nak sebut pun menggerunkan. Baik, Abu Hurairah meriwayatkan sabda Nabi gigi gerham orang kafir seperti gunung Uhud dan ketebalan kulitnya setebal perjalanan tiga hari. Okey, hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Kedudukan hadis sahih, saya beriman. Okey. Waktu Allah bangunkan kita dalam bentuk kejadian kita yang asal ni, apa dia kejadian yang asal? Yakni kejadian uh, 60 hasta kejadian Adam. Ya 60 hasta kejadian Adam di mana kejadian itu adalah kejadian manusia biasa. Semua orang yang akan dibangunkan walaupun kita tengok macam uh, datin nomah kecil aja kan nanti bangun nanti 60 hasta datin. <gál' manyain> 60 hasta <manyain> semua 60 hasta. Ya. Semua akan dibangkitkan dalam keadaan 60 hasta. Lelaki dan perempuan sama. Dan wajah itulah wajah dia. Muka kita tu itulah muka kita di sana. Melainkan orang-orang yang tertentu seperti para nabi dan para syuhada ataupun orang yang melakukan umrah tu dibangkit dengan cara yang ter, haji dan umrah tu yang mati tu dia akan dibangkitkan dengan cara yang special lah. Ya. Namun kita mengharapkan, saya tetap kita mengharapkan Allah bangunkan kita pasal orang Islam yang terbaik ni di dalam golongan empat golongan ni je. Minan nabiyyin wasiddiqin oh nanti wasyuhada wassalihin. Empat empat ni. Semua yang disebutkan dalam surah An-Nisa. Ya. Minta Allah bangunkanlah kita di kalangan orang-orang yang terpilih ni syuhada minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada wa salihin okey ayat 69 pegang tu surah an-nisa ayat 69 saya bacakan

Tapi kita nak baca bermula ayat 66 Kerana ayat 66 ini yang membawa datangnya ayat ni. A'udhu billahi <Saya> minas <menangat> syaitanir <menangat> rajim <Saya> Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa Ma fa'aluhu illa qalilum minhum walau annahum fa'alumu ma yu'adhuna bihi lakana khayralahum wa ashadda tasbita Dan sesungguhnya kalau kami perintahkan kepada mereka bunuhlah dirimu atau keluarlah kamu dari kampungmu Nescaya mereka tidak akan melakukannya kecuali sebahagian kecil dari mereka Dan sesungguhnya kalau mereka melaksanakan pelajaran yang diberikan kepada mereka Tentulah hal yang demikian itu lebih baik bagi mereka Dan lebih menguatkan iman mereka ini di antara agak menarik sebenarnya ayat-ayat Allah ni dalam kisah umat-umat terdahulu Ya umat-umat terdahulu ni sampai dikatakan kalau dikatakan bunuh diri kamu berapa orang yang nak bu bunuh kan Takkan bunuh tetapi di kalangan aa, orang yang beriman kalau itu datang daripada kalam Allah maka mereka akan taat aa, kan dia macam sekarang ni aa, kita nak masuk tu leceh sikit macam Abuya tu kan kalau pem, aa, pemimpin mereka mengarahkan satu mereka akan taat secara mutlak tu Ya. Begitu juga dalam bab ini yang sebenarnya hanya kepada Allah dan kepada Rasul arahan ini keluar, ya, maka mereka akan taat, maka ketaatan itu lebih baik. Sebenarnya Allah bukan apa. Dia bagi itu misalnya bunuh diri kamu kan. Kita tengok kisah Nabi Ibrahim kan dengan Ismail. Kata sembelih anak kamu. Allah tak akan biarkan sebenarnya. Allah tak akan biarkan Nabi Ibrahim sembelih anaknya bah digantikan dengan yang baik. Begitu juga bila Allah katakan bunuh diri kamu, Allah tak akan biar kita bunuh diri kita sendiri. Allah akan nak bagi sampai nak uji saja. Ya, itu sifat Allah. Dia nak uji je. Lepas tu dia akan bagi yang terbaik kalau kita ikut. Tapi orang yang tak faham ni, ya bila dengar kalam Allah, perkataan Allah, arahan Allah dan Rasul ni dianggap tak perlu diikutlah tak tak berbagai-bagailah dan kita jangan begitu kenapa okey ayat ini mengisyaratkan kalau kamu ikut arahan Allah adalah lebih baik kepada kamu Allah katakan apa wa idzal la atainahum ajran azima dan kalau demikian pasti kami berikan mereka pahala yang besar di sisi kami Wa la hadaynahum mustaqima dan pasti kami tunjuk mereka kepada jalan yang lurus. Ini di antara ganjaran yang diberikan bagi orang yang taat. Allah uji sedikit je ya dengan kata bunuhlah diri kamu, keluarlah di tempat itu. Tapi mereka tak nak kenapa? Bagi mereka itu ya latihkan diri kita arahan Allah sami'na wa ata'na. Tu yang paling penting. Ya, bagi mereka mereka tak tu uh, tak tak macam tak percaya. Tu pasal bila Nabi Musa bercakap mereka lawan, lawan, lawan. Berbagai-bagai dipertikaikan perkataan. Jangan jangan biasakan diri kita bila datang perkataan firman Allah, kalam Allah dan uh, uh, sabda Rasul, biasakan sami'na wa ata'na. Walaupun kita tak suka tak berapa lah kan tapi sami'na wa ata'na. Okey, kita lihat apa lagi Allah katakan. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. dan sesiapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, mereka itu akan bersama-sama dengan orang yang dianugerahi nikmat oleh Allah, yaitu nabi-nabi, para siddiqin, orang yang mati syahid dan orang-orang yang soleh. Dan mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Itu dia. Empat golongan terpilih dalam orang Islam. Okay. Jadi ini adalah contoh kita dan kita harapkan kita termasuk para nabi memang tak boleh dah. Kita ada tiga lagi siddiqin, siddiqin saya katakan ibu-ibu boleh sangat-sangat. Kenapa Abu Bakar As-Siddiq pasal apa? Dia dapat gelar As-Siddiq tu? Tak lengkap, tak lengkap. Uh, ha, cepat. Ha. Oh. Orang, orang orang tak. Ha, nak bagi satu ringgit ni, siapa dah baca? Ha? Tak, ha, cepat. Dia, dia dapat gelaran as-siddiq tu dalam peristiwa apa? Ayuh. Eh, peristiwa Isra Mi'raj. Pasal apa betul dia membenarkan segala-galanya tetapi dia mendapat gelaran tu pasal waktu itu perjalanan satu malam nak menuju ke Baitul Maqdis tak logik di akal tetapi iman itu yang membenarkan ya dari Madinah nak ke, pergi ke Masjidil Aqsa berapa jauh beribu kilometer kan dalam masa berapa berapa bulan waktu itu lebih kurang sebulan ataupun kurang kalau ke Mekah tu sebulan lebih ya ataupun kurang Tiba-tiba dia boleh percaya. Abu Bakar boleh percaya. Tak logik. Kalau zaman itu macam zaman sekarang kita ni, memang logik lah. Kan? Dah bukan kira iman. Tetapi zaman itu tak memang tak logik. Sampai dipermainkan. Ramai yang murtad dalam kes Isra' Mi'raj. Tetapi Abu Bakar bila kata, dari Rasulullah, kalau lebih daripada itu, aku percaya. Nampak tak? Dicerita Isra' Mi'raj, dalam Isra' tu perjalanan Mekah ke, uh, Mekah ke Masjidil Aqsa dah kelang kabut. Kalau Rasulullah kata dari bumi ke langit lagi haru biru kan? Tetapi Abu Bakar memberi jawapan, aku membenarkan apa yang jika Muhammad berkata lebih dari itu pun aku benarkan. Subhanallah. Tu dia konsep iman kepada Allah dan kepada Rasul. Dan kita boleh. Saya katakan kenapa kita boleh? Karena kita tak tengok Rasulullah dah. Tak nampak nabi kita tetapi kita boleh membenarkan dia. Cantik tu. Ya, benarkan dia memang cantik. Masa kita kena bantu dalam bab ini akidah kita biar betul, ya pastikan apa yang Rasulullah kita dengar daripada Rasulullah semua pastikan sahih-sahih. Kerana penipuan atas nama Rasulullah begitu dahsyat semenjak-menjak ni, terutamanya dibuka dibongkar melalui kisah Global Ikhwan ni, penipuan atas nama Rasulullah begitu dahsyat. Bermula daripada hadis palsu dah, penipuan dah. Keturunan Nabi dah tipu dah apa mimpi nabi dah tipu dah sampai sekarang yaqzah bertemu dengan nabi semua penipu atas nama rasulullah nampak tak Merbahaya itu pasal rasulullah kata al kadhibu alayya laysa ka ala ahadin tipu atas nama aku tak sama dengan tipu nama orang atas nama orang ya kerana tipu atas nama Allah kita saksi ke lah apa yang berlaku sekarang ni jahat okey Baik, ala kulihal nak menceritakan ya mudah-mudahan Allah masukkan kita di kalangan orang siddiqin Amin dan juga masuk tak ada amin pun. Tak baik. Ah, alhamdulillah. Dan Allah Allah masukkan kita di kalangan minas solihin ya. Syuhada tu agak sukar juga mungkin orang lelaki ada berpeluang, perempuan agak sukar tapi itu dia. Baik. Jadi kita lihat sekarang persoalan yang besar yang bakal kita bicarakan berkaitan dengan ahli neraka. Baik, mereka dibangkitkan. Mula-mula kita dibangunkan di mahsyar macam mana bangkit bapa hasta? 60 hasta bertelanjang tidak berkasut tidak berkhitan dan bertelanjang lalu dipakaikan orang-orang yang tertentu dah kita cerita para nabi yang yang bermula nabi Rasulullah dan nabi Ibrahim kemudian diikuti dengan para syuhada dan juga orang yang melakukan eh, uh, tawaf uh, orang yang melakukan umrah ataupun haji dalam keadaan berihram ya yeah? melakukan umrah ataupun haji dalam keadaan berihram yang betul ada ihram yang tak betul tak mana bukan umrah dia nak tawaf kat bawah tu dia pakai ihram eh, kan <laughs> okeylah ala kuliah tak nak masuk campur Kalau ada bertanya boleh ke tidak ke tak nak masuk campur ha ya yeah. okey baik Kemudian barulah dipakai pakaian kalau kita tengok empat golongan yang terpilih tadi mereka itu memiliki pakaian dan orang-orang yang lain, wallahu alam kita tak tahu kedudukannya secara kasar. Hanya Allah yang mengetahui. Tetapi mereka itu dibangunkan 60 hasta muka-muka masing-masing. Okay. Kemudian diberikan beberapa kelebihan orang-orang tertentu. Di antaranya disebabkan cahaya keimanan muncul mukanya bercahaya. Ya, dan muka yang tidak bercahaya. Yang paling penting kita kena tahu, ketahui cahaya keimanan tu. Walaupun sedikit ada cahaya juga. Ya. Okey, bermulalah acara di padang mahsyar tu dalam keadaan yang kita lihat. Okey, kita lihat apa yang disebutkan. Maka orang-orang ini ahli neraka ya, mereka berubah ni di dalam neraka. Di atas mahsyar masih lagi bentuk manusia tu, tetapi muka mereka uh, ada yang hitam, ada yang putih. Ya, mengikut iman masing-masing. Di sana mengikut iman dan amalan masing-masing. Okey. Baik. Kemudian digambarkan kepada kita ahli neraka bagaimana kedudukannya mereka membesar dengan keadaan yang menggerunkan gigi gerham orang kafir seperti gunung Uhud dan ketebalan kulitnya setebal perjalanan tiga hari. Kita nampak benda ni macam tak logik tetapi ini beriman kepada hari akhirat merupakan hadis yang sahih yang diruayatkan oleh Muslim ianya akan berlaku kepada orang-orang yang begini. Badan dia berubah, badan dia berubah menjadi macam gergasi yang mana menggerunkan dan mem memang buruklah. lah. Ya, kalau ada garham macam itu dengan tebal kulitnya, ya, nauzubillah. Kita jenuh, ya, jenuh pula ya, dengan lotion-lotion nak bagi lembut kulit sampai sana tu dia tebal. Jadi lotion kulit untuk kebaikan. <laughs> Baik. Abu Hurairah meruayatkan sabda Nabi SAW Ketebalan kulit orang kafir adalah 42 hasta, gigi gerhamnya seperti Bukit Uhud dan tempat duduknya di Jahannam sejauh Mekah dan Madinah. Okey, hadis ini yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi hadis uh, uh Hasan. Okey, hadis sahih. Kemudian Abu Hurairah meriwayatkan juga daripada Nabi Allah berfirman, "Yauma nad'u kullu unasin bi imamihim" Ingatlah pada hari ketika kami panggil setiap umat dengan pemimpin-pemimpinnya. Subhanallah ya. Ini adalah satu perkara yang paling penting. Oleh kerana itu, kita kena faham. Eh susah ni macam mana nak terang. Kita bukan politik, bukan apa, bukan apa. Mereka kita akan dibangun pada siapa kita ikut. Oleh kerana itu, pemimpin ataupun para ustaz kena ikut mengikut kebenaran, bukan ikut membuta tuli ikut dengan fakta bukan ikut oh dia tu tok syah pakai serban jubah ikut jom ikut akhirnya kita akan ikut dia <coughs> mungkin sampai ke neraka kalau salah <coughs> okey kita lihat ya wah <coughs> apa pula batuk minum, minum kopi tu bismillah <coughs> Lalu baginda bersabda, dengan bacaan terjemahan dia seseorang dari mereka dipanggil lalu diberikan buku catatan dengan tangan kanannya ia ditinggikan tubuh menjadi 60 hasta diputihkan wajahnya dan kepalanya dipasang mahkota dari cahaya yang berkilauan ia pun pergi kepada para sahabatnya ketika mereka melihatnya dari jauh maka mereka mengatakan ya Allah berikanlah ini kepada kami dan berkatilah untuk kami dalam hal ini Hingga ia datang kepada mereka lalu mengatakan kepada mereka bergembiralah setiap orang dari kalian seperti ini. Ada pun orang kafir. Okey, ini maksudnya orang-orang mukmin akan bertemu dengan orang mukmin <coughs> dalam keadaan yang cukup cantik dan masing-masing mengharapkan mendapat pakaian yang begitu juga. Dan memang mereka akan mendapat pakaian tersebut. Adapun orang yang kafir, maka wajahnya dihitamkan dan di tubuhnya biasa ditinggikan 60 hasta dalam rupa Adam dan dipakaikan mahkota dari api ketika para sahabat melihatnya mereka mengatakan kami berlindung kepada Allah dari keburukan ini ya Allah jangan berikan ini kepada kami ketika ia datang kepada mereka maka mereka mengatakan ya Allah hinakalah ia ia mengatakan semoga Allah menjauhkan kalian sesungguhnya setiap orang dari kalian akan seperti ini ya maksudnya pemimpin dia kena dulu ini pemimpin ya pemimpin kena dulu dia datang kalau pemimpin tu orang yang baik datang kepada orang yang baik pemimpin yang tak baik dia datang kepada orang yang tak baik dia khabarkan berita bahawa kamu pun akan kena macam aku ni kena kechau ya naudzubillah Mujahid menceritakan Ibn Abbas pernah bertanya tahukah kamu bagaimana luas neraka jahanam aku menjawab tidak ia mengatakan yang demi Allah demi Allah kamu tidak tahu bahawa jarak antara dua telinga salah seorang dari mereka dengan bahunya sejauh perjalanan 70 tahun di dalamnya mengalir lembah nanah dan darah aku bertanya apakah sungai-sungai ia menjawab tidak tetapi lembah naudzubillah macam mana nak nak bayang? Tu pasal dalam masalah ni kita tak mampu untuk berfikir ya, kita beriman. Kaedah ni beriman saja. Karena tak dapat nak gambarkan bagaimana kedudukannya hadis yang diriwayatkan oleh Ahmad dengan sanad sahih. Hadis sahih. Okey, boleh gambar? Tak boleh. karena suka suka difahami. Tapi kita tahu keadaan dia teruk. Abu Sa'id Al-Khudri menuturkan Nabi bersabda tentang firman Allah wa hum fiha kalihun dan mereka di neraka dalam keadaan muram dengan bibir yang cacat. Okey. Yaani ia dipanggang dengan api ya lalu terkelup ter, ter, apa terkelupas apa mengelupas ya kulit uh, bibir atasnya hingga mencapai tengah kepalanya dan bibir bawahnya menjulur hingga mencapai pusatnya yang mengelupas. Melitjo ya? ya. Al-Haris Ibn Al Aqyas. Okey, asar tadi daripada riwayat Tirmizi hadis Hasan Sahih Gharib. <coughs> Al-Haris ibnu Aqyas menuturkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna min ummati man yadkhulu al-jannah bi syafa'atihi akthar min Mudhar wa inna min ummati man ya'dumu lin-nari hatta yakunu ahada zawayaha Sesungguhnya di antara umat aku ada orang yang masuk syurga dengan syafa'atnya lebih banyak dari suku Madar satu kaum dan sesungguhnya di antara umatku ada yang menjadi besar di neraka hingga menjadi salah satu sudut. Berarti besar sangat-sangat badan dia, tubuh badan dia. Abu Hurairah meruayatkan Nabi bersabda, jarak antara dua pundak orang kafir di neraka sejauh perjalanan tiga hari bagi pengenderaan yang cepat. Hadis Ruwah Bukhari. Jadi semua gambaran-gambaran bagaimana kedudukan ahli neraka semuanya membesar. Dia jadi besar-besar tapi cacat dalam bentuk yang cacat. Nauzubillah minta lindung kepada Allah. Ya, kaedah kita bila sampai bab-bab neraka ni minta lindung ya Allah lindungkan kita. Okey. Ahli neraka yang paling ringan azabnya. An-Nu'man Ibn Bashir mengatakan aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dengan maksudnya penghuni neraka yang paling ringan azabnya pada hari kiamat ialah seorang yang paling yang pada tengah telapak kakinya diletakkan sebuah bara yang mendidih otaknya. Ya. Abu Sa'id Al-Khudri berkata, pertama hadis tadi riwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Bila saya sebut Bukhari dan Muslim, mutafakun alih sahih tak ada ragu-ragu. Ya. <coughs> itu paling ringan ya. Paling ringan. Tak ada dah ringan yang lain daripada itu. Tapi kalau sampai mengelegak otak tu. Abu Sa'id Al-Khudri berkata Nabi SAW bersabda Inna adna ahli nari azaban yanta'ila yanta'ilu bin na'lain min narin yagli dima'ahu min hararati na'laihi Ahli neraka yang paling ringan adalah yang dipakaikan sepasang sandal dari api neraka yang membuat otaknya mendidih kerana panasnya kedua sandalnya. An-Nu'man Ibn Bashir menuturkan ahli neraka yang paling ringan azabnya adalah yang mendapat sepasang sandal dan dua tali sandal yang terbuat dari api yang membuat otaknya mendidih sebagaimana periuk mendidih. Ia tidak melihat bahawa ada seorang pun yang lebih berat seksaan darinya padahal sesungguhnya itulah paling ringan azabnya. Dan hadis yang terakhir, Ibnu Abbas meruayatkan Rasulullah bersabda, Ahwanu ahlin nari azaban Abu Talibin, Wahwa munta'ilun munta bin na'laini yagli minhuma Ahli neraka yang paling ringan azabnya adalah Abu Talib yang dipakai sepasang sandal yang membuat otaknya mendidih. Hadis Ruwah Muslim. Abu Talib, ya, clear dalam hadis ini menceritakan Abu Talib dimasuk neraka. Ya, ada setengah pihak meng mengatakan tak. Tak, hadis sahih riwayat Muslim. Cuma nak menceritakan kenapa dia uh, ringan azabnya sebab dia menolong Rasulullah. Tapi dia tak beriman je. Itu je. Sayang sangat. Kalau dia mengucap je kalimah Asyadu Allah ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah Terus dia mendapat kedudukan yang tertinggi. Dan di sini juga menunjukkan ahli neraka azab berbeza-beza. Ada yang ringan dan ringan itulah yang paling ringan tetapi yang lain tu semua buat uh, semua berat azab yang paling teruk adalah azab musyrik mereka tu syirik kepada Allah kemudian dengar kabair yang kita pernah belajar tu kabair tu dosa-dosa besar itulah azab-azab yang berlaku dia akan kena ya orang kafir tu jangan ingat dia azab neraka aja azab dia naudzubillah berzina minum arak apa lagi yang makan riba semua dia akan kena berlaku tu yang menyedihkan yang menakutkan tak mati-mati ya tak mati-mati Okey. Kita lihat lagi tingkatan azab yang mana Allah mengatakan dalam firman-Nya surah Sad, qalu rabbana ma qalu rabbana man qaddama lana hadza fazidhu azaban di'fan finnar. Mereka berkata lagi ya Rabb, wahai Tuhan kami, Barang siapa yang menjerumuskan kami ke dalam azab ini Maka tambahkanlah azab ini kepadanya dua kali lipat di dalam neraka Kan? Dia suruh siapa yang ajar aku tak baik itu Dia ditambahkan dua kali lipat Oleh kerana itu Ibu-ibu kena jaga Kita bertanggungjawab keluarga kita Na'udzubillah lah kita nakkan mereka semua dalam syurga Tetapi kalau tersilap kita tak lepaskan diri kita Teruk kita Haa Mak aku yang ajar aku. Ui. Dia seret mak dia dalam neraka tu. Mak. mak. Ha, kalau mak aku tak ajar, selamatlah. Ya, Tapi, ya. kalau mak aku yang ajar, ayah aku yang ajar. Macam mana? Macam mana? Mak yang tak ajar, ha. Tak ajar. Ya, dia dia akan kena teruk tu. Melainkan dia dia akhir dia sedar aku berlepas diri aku minta maaf. Ya bagi tahu anak-anak ya mak dah silap. Betul betul tu. Kalau dia tak istiharkan ataupun mungkin dia bertaubat, mungkin dah tak mampu nak bercakap, Allah ampunkan aku, aku berlepas diri dengan anak-anak aku daripada kesilapan-kesilapan lalu. Kena, kena istiharkan. Ya, ibu, ibu kena istiharkan. Tak mampu kita. Saya kalau tengok hadis ni dah memang tak mampu, lemah pun rasa tubuh badan kita nak bicarakan. Masalahnya hidup sana kekal abadi. Okey, meh. Kita tengok lagi. Ya. Yeah. Surah Sad ayat ke-61. La ilaha illallah. Okey, baik. Kita tengok hadis ni. Tingkatan-tingkatan azab tadi di antaranya Rasulullah bersabda dengan hadis yang agak panjang minhum man ta'khuduhun naru ilal ka'bai wa minhum man ta'khuduhun naru ila rukbatay wa minhum man ta'khuduhun naru ila hajzatih wa minhum man ta'khud ila 'unuqihi wa minhum man ta'khuduhun naru ila tarfut tarfutih hadis riwayat Muslim la ilaha illallah hadis sahih Lalu dihadapkan orang yang paling menderita di dunia Oh sorry, sebentar Di antara mereka ada yang disampaikan api hingga kedua mata kakinya Buku Lali Ada yang disampaikan hap, api neraka hingga kedua lututnya Ada yang sampai apinya hingga ke Pusatnya ada yang disampai api hingga ke lehernya dan ada pula yang diragut api hingga tulang di atas dadanya, dada serangkanya yakni sampai ke dalam. Ya, ini gambaran bahawa bagaimana api neraka itu berperingkat-peringkat mengikut dosa masing-masing. Ya, dia azab, dia azab mengikut masing-masing. Dan kemuncaknya sampai ke tengkuk tu. Allahuakbar. <tuh> Sekali celupan di neraka melupakan segala kenikmatan di dunia. Ingat ya kita hidup di dunia alhamdulillah nikmat Allah bagi oleh kerana itu bersyukur. Ya ibu-ibu bersyukur kepada Allah dengan nikmat kita ni. Ya. Bersyukur kenapa? Bila sampai di sana nanti agak menggerunkan. Okey kita lihat hadis ni yang diriwayatkan oleh Muslim. Allah berfirman di dalam surah al-anbiya wala immasatuhum nafhatum wala immasatuhum nafhatum min adhab rabbika la yaqulun la yaqulun ya waylana inna kunna zalimin dan jika mereka ditimpa sedikit sahaja azab Rabb tuhanmu Pasti mereka berkata celakalah kami Sesungguhnya kami termasuk orang yang selalu menzalimi diri sendiri Anas meruayatkan sabda Nabi Dihadapkan orang yang paling merasa kenikmatan di dunia ini Dari ahli neraka Ya, maksudnya orang yang paling dapat nikmat-nikmat nikmat di dunia ni, ya seolah-olah tidak pernah diazab. Dia dapat semua apa dia nak dia dapat, maka di sini berlaku lalu dicelupkan di neraka sekali celupan. Ditanya kepadanya, wahai anak Adam, apakah kamu melihat suatu kebaik, kebaikan pun? Apakah telah berlalu di hadapanmu suatu kenikmatan pun? Ia menjawab, tidak demi Allah, wahai Tuhan. Lalu dihadapkan orang, okey. Lalu di, di, diseksakan manusia ni sekali celupan, habis segala-gala dia dah tak ingat kebaikan langsung di dunia. Itu baru sekali kan? Ini kan pula kekal dalam neraka Sekali Bagi orang yang menderita di dunia Tapi dia sabar bersyukur dengan nikmat Allah ya. Itu pasal Ibu-ibu kita diberikan nikmat bersyukur Penting sangat ya Penting Bila kita dapat nikmat di akhirat Lagi bertambah baik Tetapi kalau kita tak bersyukur Tentang situlah Na'udzubillah Ya bila saya sebutkan azab ni Secara otomatik kita dah faham Neraka bukan main-main Okey diberikan lalu dihadapkan orang yang paling menderita di dunia dari ahli syurga ia dicelupkan sekali celupan di dalam syurga dan ditanyakan padanya, apakah kamu melihat satu penderitaan pun? Yang ini, waktu kamu hidup di dunia ini, kamu rasa tak penderitaan pun? Apakah pernah uh, berlalu di hadapan uh, di hadapanmu suatu penderitaan pun? Lalu dia menjawab, tidak demi Allah, wahai Rabb. Tidak pernah aku melalui di hadapanku penderitaan itu. Dan aku tidak pernah melihat satu pun kesusahan. Nampak tak ahli syurga? Dicelupkan, terus hilang segala-gala. Terlupa, dia. ha, terlupa dia tentang penderitaan di dunia. Tang situ, kalau kita nak tahu ada satu hadis mengatakan orang yang pernah, macam kita pernah ada sakit, tak kira lah sakit apa-apa, lagi besar sakit tu lagi besar pahala sebenarnya. Tapi bukanlah suruh kita sakit semata. Bila sakit semata, tak datang kelas pula. Kan? Tapi sakit tu kena bersabar dan redha dan cuba berusaha untuk sehat. Allah akan dibangunkan dia di akhirat. Lalu dia katakan, apa yang kamu nak? Pasal apa? Sakit tu pengampusan dosa-dosa dan diberikan pahala yang besar. Lalu dia katakan, Ya Allah, aku nak hidup dalam keadaan sakit. Nakkan sakit di dunia. Ya Sebab apa? Pahala, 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 pahala. Tetapi bukanlah maksudnya tak berubat. Tapi berubat, namun Allah uji kita sabar. Ya, sabar berbagai ujian kita dalam bab sakit. Ya. Tak apa, insyaAllah. Itu pasal benda ni sabar. Itu pasal Rasulullah kata apa? Ajabal amrul mukmin, Keajaiban orang mukmin. Bagi apa pun, baik bagi dia. Susah pun baik, nikmat pun baik. Oleh kerana itu, kita kena bersabar. Ya. Sabar sikit, ya. Eh? Hmm. Allahuakbar. Hmm. Ya, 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 besar pahala tu Ya Besar pahala tu Bahkan bukan dia je, orang yang jaga dia pun besar pahala hmm. Upah orang Tak apa, besar pahala Pasal dia membantu Bukan dia tinggal macam setengah orang Tinggal mak dia di rumah orang tua macam tu je Ya Allah Akbar Mudah-mudahan Allah ampunkan. Bahkan kalau orang buta tu pun Allah bagi pahala di dalam hadis meriwayatkan syurga tu. Tapi tengok kepada pendidikan yang diberi. Sebab orang buta, masyarakat kita orang buta dia ajar muzik, melagu. Mengata orang, orang buta mengata orang. Macam mana dia tak mengata? Ah, ha, macam mana orang buta dia dia dia, dia gosip apa tu? Eh tak baiklah dah lah buta. Ha tak nampak pula tu nak gosip. <laughs> La ilaha illallah. Tak boleh tak boleh fikir macam mana orang orang buta gosip ya. Eh, dah, dia bukan tahu pun. Ha Berdosa tu. Tapi itu sayang. Sedangkan kita menyaksikan orang buta mempunyai peranan yang besar. Itulah silap dia. Orang ajar kepada tu. Ya kita tahu dia nak cari duit tapi orang yang yang mengasaskan tu. Sedangkan mereka boleh kreatif dengan berbagai-bagai. Saya melawat dekat Pakistan punya sekolah budak cacat tu. Kita tengok Budak buta tu dah sampai master dia buat. Saya waktu buat master pendidikan Islam tu sama seorang budak buta. Ya. Tengok dia lebih baik result dia daripada kita. Ha. Budak buta. Sampai sekarang kontak kami alhamdulillah. Bakti budak buta orang buta dia buta, bukan buta hati, otak mata mungkin buta. Basking apa tu? Iyalah, itu pasal dia dia masalah muzik tu yang berkait. Ha. Tak dia berkaitan dengan muzik kan. Itu yang masalahnya seharusnya tidak diberikan. Dia seharusnya badan kebajikan kena bertanggungjawab dalam bab itu. Ya. Kerajaan bertanggungjawab pada orang-orang yang berbentuk begini kita katakan. Supaya dia tidak melakukan maksiat dalam bentuk-bentuk yang macam itulah, dosa. Kau yang kuat ya kaul kuat <laughs> Ada juga anak ni <laughs> Tapi kita kata tak kena lah Tak Okey, jom kita lihat lagi. Mudah-mudahan Allah ampunkan uh, mereka dan Allah bagi petunjuk kepada mereka dan pem, uh, pihak yang berkewajipan, ya, bertanggungjawab kerana mereka buta. Ke mana ya. Okey baik. Kita sambungkan lagi. Tangisan dan jeritan ahli neraka. Allah berfirman di dalam Al-Quran di dalam surah Fatir ayat 36 37. Okey, surah Fatir ayat 36 37. Tulis. Allah berfirman. Nak buka Quran, jom kita buka surah Fatir. 36 37. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. Dan orang-orang kafir bagi mereka neraka jahanam Mereka tidak dibinasakan sehingga mereka mati Dan tidak dipula direngankan dari mereka azabnya Demikianlah kami membalas setiap orang yang sangat kafir Maksudnya dia diseksa tapi tak mati Ya, Diseksa-diseksa sampai rasa nak mati Tapi tak mati dah rasa nak mati tapi tak mati maksudnya teruk sangat-sangat kemudian Allah katakan apa wahum yastarikhuna fiha rabbana rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal أولم نعمركم ما يتذكر فيه من من تذكر وجاءكم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير dan mereka berteriak di dalam neraka itu ya Tuhan kami keluarkanlah kami nescaya kami akan mengerjakan amal yang soleh be, amal yang amalan yang soleh berlainan dengan yang telah kami kerjakan dan apakah kami tidak memanjangkan umurmu dalam masa yang cukup untuk berfikir bagi orang-orang yang mahu berfikir dan apakah tidak datang kepadamu pemberi peringatan Maka rasakanlah azab Dan tidak ada bagi orang yang zalim Seorang pun penolong dari mereka Okey baik Dalam ayat ni dia bertempik Nampak tak? Ya ibu-ibu Yang mana dia bertempik Ya Allah hidupkan semula kami di alam dunia Nak beramal balik Itu yang saya katakan Allah kata kali Tak cukup ke umur yang dibagikan tu Ibu, Ibu tak cukup keuma yang Allah dah bagi kepada kita nak kita teruskan perkara tak baik dah stop kita berubah kembali kepada Allah segera dan di antara perkara yang paling penting istighfar itu didahulukan untuk kita memohon keampunan kepada Allah Allah hapuskan dosa kita dan kita bergerak sikit-sikit untuk kebaikan diri kita ya takkan sampai kita nak menjerit di neraka nak kembali ke dunia tapi tak boleh kembali buat apa lagi dah ya baik kita lihat Allah berfirman dalam surah Hud tak apa ini saya baca je fa ammal ladzina syaq fa ammal ladzina syaqu fa fin nar fa fin nar lahum fiha zafirun wa syahiq uh -huh. <rules> maka adapun orang yang sengsara maka tempatnya di dalam neraka di sana mereka mengeluarkan dan menarik nafas sambil merintih-rintih ya nafas dia oh, dia orang yang dalam keadaan nazak, keadaan sakit keadaannya sambil merintih-merintih-merintih baik kemudian buka surah al-furqan ayat 11 hingga 14 kerana agak panjang ayat ni okey tengok ayat, surah furqan okey surah yang ke-25 ayat 11-14 360. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا Bahkan mereka mendustakan hari kiamat Dan kami menyediakan neraka yang bernyala-nyala Bagi siapa yang mendustakan hari kiamat Iza ra'atuhum min makanin ba'idin Sami'u laha tagayyudan wa zafira. Wajah ulu minha makana ziyk mukrni nda'ouhna lik subura. لا تدع س... لا تدع اليوم سبورا واحدا ودع سبورا كثيرة. Okay. Apabila neraka itu melihat mereka dari tempat yang jauh. Mereka mendengar kegeramannya dan suara nyalaannya. Api neraka keluar suara dia. Ya, marah, geram, semuanya. Dan apabila mereka dilemparkan ke tempat yang sempit di neraka itu dengan dibelenggu, mereka di sana mengharapkan kebinasaan. Bila mereka masuk dalam neraka, mereka minta mati je. Tak nak hidup dah. Mati berarti dia azab pun tak apa mati. Tapi tak boleh mati masalahnya akan dikatakan kepada mereka, janganlah kamu sekalian mengharapkan satu kebinasaan, melainkan haraplah kebinasaan yang banyak. Ini di antara satu apa ungkapan perli kepada mereka. Kemudian Abdullah ibnu Amr menuturkan ahli neraka memanggil malaikat tetapi mereka tidak memenuhi panggilan mereka selama 40 tahun. Kemudian malaikat mengatakan sesungguhnya kalian menetap selama lamanya lalu mereka mohon kepada kepada Tuhan mereka dia letak kalimah harap di sini. Saya sangat suka kalimah harap dia letak kerana bila sebut rab saya bagi saya saya dah faham kalimah itu hanya itulah kuasa yang dapat mengeluarkan mereka membantu mereka. Ya, dahsyat kalimah rab ni dengan ucapan mereka rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun ya orang-orang ni menyebutkan kepada Allah ya Tuhan kami ya rab keluarkanlah kami darinya kembalikanlah kami ke dunia jika kami masih juga kembali kepada kekafiran sesungguhnya kami adalah orang-orang yang zalim baru nak kata begitu. Ya. Nampak dah ibu-ibu jangan sampai kita yang berkata. Dan dia tidak menjawab mereka seperti lamanya di dunia. Kemudian Allah berfirman, "Akhsa'u fiha wa la tukallimun, tinggallah kamu dengan keadaan hina di dalamnya dan janganlah kamu berbicara dengan aku." Ini surah Mukmin, surah Mukminun ayat 108. Kemudian kaum itu berputus asa tidak ada yang bisa dilakukan kecuali mengeluarkan nafas dan menarik dengan merintih suara mereka menyerupai suara keldai. Mula-mulanya mengeluh, mengeluarkan nafas dan akhirnya menarik dengan merintih. Pernah dengar suara keldai? Ya itulah keadaan ahli neraka punya suara. Merintih, merintih. Abdullah ibn Qasim menurutkan, Inna ahlan nar layabkuna hatta law ujriyatis sufun fi dumu'ihim lajarat wa innaha wa innahum la yabkuna dam yani makanu dam'i hadis yang diriwayatkan oleh hakim dengan sanatnya uh, sanadnya disahihkan oleh Syekh Albani rahimahullah ahli neraka benar-benar menangis sehingga jika perahu dijalankan pada air matanya mereka nescaya berjalan sesungguhnya mereka menangis darah yakni digantikan dengan air mata Okey, kenapa kita lihat kalau badan dia dah sebesar tu, tangisan dia memang banyak kan? Dan kedudukan ahli neraka memang menangis, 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 menangis. Kenapa? Azab. Ya. Subhanallah. Oleh kerana tu biar kita menangis di dunia. Jangan menangis di akhirat. Menangis di dunia confirm menangiskan Allah tu confirm selamat di akhirat. Kita akan ceria sentiasa. Okey, terus Okey, ini di antara gambaran. Okey, tinggal sikit lagi dalam bab ini Utusan neraka Abu Sa'id Al Khudri menuturkan Nabi bersabda Allah berfirman, wahai Adam, yang menjawab, aku penuh panggilanmu Kebahagiaan dan kebaikan kepada berada di kedua tanganmu. Dia berfirman, okey, keluarkan utusan neraka ia bertanya apakah utusan neraka dia berfirman dari setiap 1999 itulah ketika anak-anak akan menjadi beruban setiap wanita hamil melahirkan apa yang dikandungkannya dan kamu melihat manusia mabuk padahal mereka itu tidak mabuk ini berkaitan dengan surah apa surah al-hajj okey lepas tu hal ini membuat mereka merasa berat maka mereka bertanya wahai rasulullah apakah kami satu orang itu beliau bersabda bergembiralah kerana dari Ya'jud wa Ma'jud seribu dan dari kalian satu lalu beliau bersabda demi zat yang jiwaku berada di tangannya sesungguhnya aku benar-benar mengharap kalian menjadi sepertiga ahli syurga Abu Said mengatakan maka kami memuji Allah dan bertakbir kemudian beliau bersabda demi zat yang jiwaku berada di tangannya sesungguhnya aku benar-benar berhadap kalian menjadi setengah dari ahli syurga sesungguhnya perumpamaan kalian di tengah umat-umat lain ialah seperti bulu berwarna putih pada kulit sapi hitam atau uh, tanda di kaki keldai. Okey, ini di antara gambaran-gambaran yang mana Rasulullah nak menceritakan di kalangan ahli neraka tu terlalu banyak. Ya. Tetapi dalam kebanyakan itu ada yang akan dilepaskan dengan izin Allah daripada sembilan seribu orang tu satu akan uh, macam mana sembilan ratus sembilan puluh sembilan tu ya ahli neraka satu tu akan dilepaskan di kalangan umat Muhammad ya berarti ahli neraka yang banyak tu minta-minta bukanlah di kalangan kita semua. Okey. Baik, secara kasar perbicaraan kita bab neraka ni ya telah selesai uh, dengan sifat-sifatnya. Cuma kita buka beberapa surah ayat yang berkaitan dengan neraka, bagaimana mereka bertengkar dalam neraka ni. Ya. Itu kita tak galakkan untuk selalu nak bertengkar, selalu nak bertengkar kerana bertengkar tu perbuatan ahli ahli neraka kebanyakannya. Sikit-sikit nak bertengkar, sikit-sikit nak mengomel. 습니다. <laughs> Hmm. Okey buka surah Ibrahim muka surat 258. Jumpa ayat yang ke-22. <clears throat> Okey, jumpa. A'udzu billahi Wa qala asy lam ما قضي الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا انفسكم Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl Inna al-zalimina lahum azabun alim dan berkatalah syaitan tak kala perkara hisap telah diselesaikan. Mereka dah masuk mereka. Sesungguhnya Allah telah menjanjikan kamu janji yang benar dan aku pun telah menjanjikan kepada kamu tetapi aku menyalahinya sekali-kali tidak ada kekuasaan bagiku terhadap kamu melainkan sekadar aku menyeru kamu lalu kamu mengikut seruanku oleh sebab itu janganlah kamu mencerca aku akan tapi cercalah diri kamu sendiri aku sekali-kali tidak dapat menolong kamu dan kamu pun sekali-kali tidak dapat menolongku sesungguhnya aku tidak membenarkan perbuatan kamu mensyirikkan aku dengan Allah sejak dahulu Sesungguhnya orang yang zalim mendapat kesiksaan yang amat pedih Ya Na'uzubillah Okey nampak tak Syaitan berlepas diri Siapa suruh kamu ikut aku Itu dia Jahat kan Tapi kita lah ada akal Allah bagi supaya berfikir dan paling teruk dikatakan aku tak pen, aku memang aku menyuruhkan kamu syirik kepada Allah tapi aku takkan syirik ingat ya syaitan iblis ni dia tak syirik kepada Allah cuma dia tak nak buat je. Apa dia sujud kepada Adam tu je. Nak syirik dia takkan syirik. Tu pasal manusia ni lebih teruk daripada syaitan. Bila dia syirik kepada Allah, teruk sejahat-jahat perbuatan. Ha, huh? jahat. Tapi dah selesai dah. Dah putus dah, dah semuanya masuk neraka, baru nak bertengkar tak guna. Okey, cuba buka surah uh, Qaf. Qaf. Surah Qaf surah yang ke puluh Muka surat lima ratus sembilan belas Lima ratus sembilan belas Ini di antara berlaku perdebatan Di kalangan manusia dia Berkaitan dengan neraka ni <tuh> kita ambil <tuh> ayat yang ke 22 kita mulakan. A'udzubillahi minash shaitonir rajim. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna 'anka gita'aka fabasarak فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد القيا في جهنم وأن كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد Sesungguhnya kamu berada dalam keadaan lalai dari hal ini yakni hari akhirat Maka kami singkapkan daripadamu hijab matamu Maka penglihatanmu pada hari itu amat tajam dan yang menyerta, menyertai dia berkata ini catatan amalannya yang tersedia pada sisiku Allah berfirman limparkanlah olehmu berdua ke dalam neraka semua orang yang sangat ingkar dan keras kepala yang sangat enggan melakukan kebaikan melanggar batas lagi ragu-ragu okey ini di antara gambaran ya yang mana Allah ceritakan bagaimana di sana dah mula berlaku pertengkaran antara dia termasuk dalam bab ini perbahasan Korin. Siapa Korin tu? Syaitan yang dekat dengan kita juga. Yang ada pada diri kita ni syaitan namanya Korin. Okey, kemudian Allah kata, "Yang menyembah sembahan yang lain beserta Allah, maka lemparkanlah dia ke dalam siksaan yang amat dahsyat." قال قرينه ربنا ما اطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت اليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما انا بظلام للعبيد. yang menyertai dia Korin yang menyesatkan di dunia berkata, Ya Tuhan kami, aku tidak menyesatkannya tetapi dialah yang berada di dalam kesesatan yang jauh. Allah berfirman, janganlah kamu bertengkar di hadapanku. Padahal sesungguhnya aku dahulu telah memberikan ancaman kepadamu. Keputusan di sisiku tidak dapat diubah dan aku sekali-kali tidak menginayakan hamba-hambaku. Okay. Kemudian Allah kata, Yawma naqulu li jahannama halim talakti wa taqulu hal mim mazid. Dan ingatlah pada hari yang Allah bertanya kepada neraka Jahanam, apakah kamu sudah penuh? Dia menjawab, masihkah ada nak ditambahkan lagi? Okey, na'udzubillah min zalik. Tak lindung. Ini gambaran di antara berlaku lagi petekaran, petekaran, petekaran. Kemudian di kalangan ahli neraka, cuba nak melepaskan diri mereka dari neraka. Dalam surah sajadah, buka surah ke-32. Hmm. <coughs> Baik, surah 50, 32, uh, uh, surah apa ni, sajadah, surah yang 32, muka surat 416, ayat yang ke-20. Okay. Wa ammal lazina fasaku fama'wahumun. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون dan ada pun orang-orang yang fasik ataupun kafir Maka tempat mereka adalah neraka Setiap kali mereka hendak keluar daripadanya mereka ditarik dikembalikan lagi ke dalamnya dan dikatakan kepada mereka rasa kalah seksaan neraka jahanam yang dahulu kamu dustakan. Ini gambarannya. Mereka nak keluar tapi tak boleh. Mereka nak keluar tak boleh ditarik ditarik ditarik. Dan kita melihat lagi banyak seksaan-seksaan yang mana kita akan ya baca, kita tengok ya banyak lagi ni. Namun kita ringkaskan sedikit. Di antara saya suka pada ayat ni supaya kita berfikir kerana ayat ni berada di surah-surah yang pendek. Supaya kalau boleh kita fikir sedikit macam mana kedudukan ahli neraka tu ya. Buka surah Al-Humazah. Ya surah Al-Humazah surah yang ke 104. بسم الله الرحمن الرحيم تساءل الستو. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد Kecelakaanlah bagi setiap pengumpat lagi pencela yang mengumpulkan harta dan menghitung-hitungkannya dan mengira bahawa harta itu dapat mengekalkannya sekali-kali tidak sesungguhnya dia benar-benar akan dilempar ke dalam hutamah dan tahukah kamu apakah hutamah itu yaitu api neraka yang disediakan Allah yang bernyala-nyala yang membakar sampai ke hati Sesungguhnya api itu ditutup rapat atas mereka Sedangkan mereka itu diikat pada tiang-tiang yang panjang Ibu-ibu dalam ayat ni saya nak bagi gambaran Bagaimana Allah nak ceritakan bahawa api yang berjala Macam di atas kuali tu api yang berjala Diletakkan ya di ayat ni manusia itu diikat pada tiang tu Dan ditutup pula dengan agak-agak apa berlaku Habis. Dan Allah ceritakan sampai ke dalam hati bakar tu. Ingat satu per tiga tubuh badan kita kalau terbakar, harapan nak hidup tu tipis sangat-sangat. Sangat-sangat tipis. Pasal ada isu. Ya. Orang tu terbakar satu per tiga. Doktor kata tipis sangat. Dan akhirnya memang matilah. Ini kan pula sampai ke dalam hati. Na'udzubillah min zalik. Kita minta lindung kepada Allah daripada neraka. Kita minta lindung Allah daripada neraka. Okey. Minta lindung. Minta lindung. Minta lindung. Mudah-mudahan Allah ampunkan kita semua. Mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan untuk jaga diri kita, tak melakukan perkara-perkara yang diharamkan, perkara-perkara syirik kepadaNya, maksiat dan mudah-mudahan Allah bagi petunjuk, ya. Allah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassolatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi washabi ajmain. Allah maghfir lana dzunubana. Allah ampunkan dosa kami semua. Allah ampunkan dosa kami semua. Allah ampunkan dosa kami semua. Allah ampunkan dosa kami semua, keluarga kami, anak-anak kami, zuret kami, sahabat-sahabat kami dan Allah selamatkanlah kami dari neraka yang kau jadikan sebagai ujian untuk kami. Ya Allah berikanlah petunjuk kepada kami, Allah petunjukkanlah kepada kami dan selamatkanlah kami dari neraka-Mu ya Allah. Allah maafi lana Allah. Allahumma inna na'udzuka min 'adzabil qabri wa min 'adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnati masiihid dajjal. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi ala wa Walhamdulillahi rabbil alamin. wa li wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah pelajaran yang akan datang kita berkaitan dengan syurga pula. <coughs> Ada apa soalan nak? Tak dengar? Ya, kita akan bergaduh dengan Korin kita. Kalau kita, kerana Korin ni jahat. Ya, kalau Korin disebutkan syaitan, jahat. Tetapi kalau Korin disebutkan manusia, itu pun tengoklah keadaan. Jahat pun. Tak, maksudnya Korin istilahnya kawan. Dia kata orang yang rapat dengan kita, Korin. Tetapi Korin yang disebutkan Rasulullah kata tiap-tiap anak Adam dilahirkan bersamanya Korin, itu syaitan. Hmm. Dan uh, Hatta sahabat bertanya Kamu pun ada juga syaitan tu Ya Rasulullah tak ada pada aku pun ada Cuma Allah membantuku dengan Syaitan aku masuk Islam Dan dia tidak menyuruh melainkan kebaikan Itu kelebihan lah Wah lain semua jahat Tak ada tak ada jahat Tak boleh, tak boleh. Dan ingat ya Saya, saya nasihat sangat-sangat ya macam mana saya nak cakap benda ni? Ibu-ibu, jaga adab-adab kita dalam bab-bab ialah -bab, macam kita bersendirian terutamanya kan. Ini maaflah malu juga nak cakap kan. Tapi masalah tu orang datang dia bercerita apa yang berlaku pada diri dia, ya. Nak cerita bahawa syaitan nampak kita. Oleh kerana itu Rasulullah kata, lapikkan misalnya nak tanggai pakaian kita, baca bismillah. Ha, uh, kan. Penting tu, nampak simple je. Ya pasal ada kes Ya sampai kes tu saya terkejut ya. Di situ datang pengalaman. Itu menunjukkan syaitan dia perhati aja Dan Korin dia ni jahat. Korin kita ni jahat. Dia ada connection dengan Korin-Korin yang lain. Kalau dia nak macam kita lah ada connection dengan orang lain nak mengumpat, nak mencela, nak ngutuk ke. ah ha, begitulah dia. Ya, dia baik. Oh, macam tak baik. Ada. Tapi syaitan lah, syaitan, nafsu syaitan jahat. Dia bukan nafsu, dia nak mengganggu je. Asalnya nak mengganggu je. Ah ha, ya. Boleh pergi ke momo, ke remi, ke dalam... itu dia syaitan ni dia tak syirik pada Allah tapi dia memang nyucuk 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 orang manusia pergi buat benda syirik pasal dia nak sama-sama dalam neraka makhluk ni Hmm, dia nak cari kawan. Macam mana kita nak cari kawan? Okey? Boleh faham kan? Jadi hati-hati. Saya nasihat sangat-sangat tu kerana saya yang uh, menyelesaikan masalah orang tu. Jadi kita tahu, elakkan, elakkan. Baca bismillah banyak kan baca bismillah, bismillah. Wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu